Assalamualaikum, welcome back to my channel. Siapa yang baru dengan channel ni? Hi, my name is Ina. Okay, hari ni kita akan unpack satu pasal. Terak. Okay, sekarang ni pukul 1 pagi. Sebab anak Ina baru tidur, so Ina nak unpack. And Ina juga ada lagi satu pasal daripada kawan Ina, kawan Ina bagi. So Ina tak tahu nak unpack mana satu dulu. Maybe this one? Ke ni? Ni dulu lah. Okay. So yang tu kawan baik Ina yang bagi tau. So Ina tak ramai kawan. Okay, so dia bagi Ina, dia kata buka kat dalam video. Okay, korang nampak, korang minta sangat kan Ina buat. Rasa ni lah brand yang highly requested, yang Ina selalu sangat orang minta. Ina selalu sangat orang minta, Ina selalu sangat nampak orang minta. So Ina belilah. Apa lagi? Okay, so Ina beli dia punya bag. Okay, tak silap Ina, brand ni adalah daripada Four Colors. Sebab Ina tengok dalam dia punya, Ina rasa ni adalah salah satu cabang Four Colors, Ina tak sure. Okay, sebab Ina tengok dalam dia punya kedai, Four Colors punya barang punya lah banyak. Four Colors punya brand-brand lah, tengok dia punya bekas pun Four Colors. Okay, Ina tak perasan, Ina just ambil sebab benda ni cute. So okay, and then kita ada barang dekat sini. Oh, semua warna pink korang, semua warna pink. Ina macam, okay, barang yang pertama, dia punya sponge. Oh, nampaknya Ina nak kena basahkan balik semula sebab Ina dah basahkan sponge tadi sebenarnya. Tapi sebabkan kita nak review barang ni, and yup, ini adalah brand Pink Flash korang. Okay, Ina tak pernah nampak, and then korang yang bagi tahu Ina benda ni wujud, okay. So, Ina rasa Ina kena basahkan ni sekejap, and then Ina come back, and yup. Korang Ina excited, tengok lembutnya. Nampak lembut, lembut sangat. Ni dia punya sponge, korang nampak tak? Mula-mula tadi dia macam kecil ni, now dia jadi besar macam ni. And dia sangat-sangat lembut, and warna dia sangat-sangat sweet korang. Ina pakai baju hari ni kan macam mana. Okay, and then tudung ni adalah sampel. Yang ni adalah brand Ina punya sampel. Ina suka sangat, memang kena gosok tapi Ina suka sangat. Korang tak tahu waktu Ina buat survey kat korang, Ina suruh pilih sama ada chiffon biasa ataupun chiffon ni. Korang nampak tak chiffon ni? Korang pilih chiffon ni. Tapi actually Ina tak pernah pakai pun ini. Ina just macam, and then disebabkan korang dah pilih tudung ni ataupun kain ni, Ina beli satu. And then bila Ina try, ya Allah, ya Tuhan ku, memang best sangat. Memang dia kena gosok. Lepas tu Ina macam fikir, alah, even kalau macam orang-orang yang kaya-kaya kan, orang macam mana, lagi elok kain tu lagi kena gosok. Contohnya kain sutera macam tu. So mana Ina punya tadi? Then ada few more. Zara, dia punya lipstick dengan lip gloss. Okay, so Ina ambil kod. Yang ni Ina ambil kod. Asal tak ada tulis kod? Macam mana nak tahu dia punya kod? Ina ada few. Ina tak tahu macam mana nak cakap dengan korang kod dia. Okay, so Ina akan buka semua kelas dia and Ina akan come back lah. Okay, sebenarnya kan Ina tak tahu macam mana nak swatch. Sebab warna dia memang semua tak ada kod. So Ina tak tahu macam mana nak swatch kat korang. Ina tak tahu macam mana nak cakap, okay ni warna apa, ni warna apa. Seriously, tak ada kod korang. Bukan Ina tak nak buat. Ina beli banyak-banyak pun sebab nak, actually nak swatch lah. So anyway, kita akan try dia punya, first kali kita akan try dia punya foundation lah. So Ina ada dua kod kat sini, korang boleh nampak. Okay, ni warna dia sangat-sangat-sangat sweet. Okay, kita tengok 02 dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni adalah 02. Sama lebih kurang. Ni macam gelap sikit. Ini lah yang hujung ni. Cuma daripada Eco Shop. Okay, so jom kita try. Ina tak ada any apa orang panggil, alah, apa benda ni namanya, primer. Ina tak letak ini primer tau. So lepas tu boleh letak macam, macam apa orang kata, full coverage.
Okey. Okey, impressive korang. Medium coverage. Rasa lepas nak pakai foundation ni, nak buka lah koin nak punya hadiah tu. Nara tak sabar. Milena nak tunggu sampai hujung lagi nasi Nara. Tak sabar. Ina kalau orang yang penyabar. So, untuk yang punch kedua Ina letak, dah penuh dah. So, Ina cakap dengan korang. Ina cakap dengan korang, dia punya foundation. Ina beli pun kadut sendiri eh. Bukan di sponsor ke apa ke. Even kalau di sponsor pun Ina akan beritahu Ina punya pendapat lah. Dia punya foundation wangi. Dia ada macam perfume wangi dan dia punya bau menyenangkan. And then dia punya sponge ni sangat-sangat lembut. Dia lebih kurang sama macam yang last kali Ina cakap O2O punya lembut kan. Sama lembut macam O2O punya. Memang lembut Ina sangat suggest korang beli. And then dia punya foundation ni, ya Allah. Bila korang pakai benda ni, korang kena actually korang kena bake lah dia supaya dia tak transfer. Eh, cantik lah tudung ni. Okay. So, kita pergi ke item yang nombor 2 iaitu dia punya eyebrow pencil. Oh, mana tutup dia? Okay. Highlight. Tengok dah boleh letak kat belakang. Okay. So, jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Nampak? Never mind. Nak concealer sikit. Okay. And Ina akan come back. So Ina punya pendapat dia punya ni best. Sebab dia macam very easy to, orang panggil apa? Adjust. Alright. So now Ina akan conceal Ina punya kening. And Ina akan come back. So okay. Begitulah rupanya bila dah conceal sikit-sikit. Ina akan pandai sangat pun makeup ni sebenarnya. Still learning. Banyak lagi nak kena belajar. So now, kita akan try dia punya eyeshadow ataupun, ya ni je dia ada. Diorang tak ada eyeshadow. Tapi diorang buat macam ni tau. Gaya eyeshadow diorang. Nampak tak? So ada banyak owner. So korang kena beli satu-satu macam ni. Satu ni tak sedap. Ini RM2. Macam tu lah. So kita try. Kita akan try this color first. Macam ni je. Okay. Wow. Nak guna yang ni untuk Ina punya outer corner. Mana dia macam ala-ala macam tu. Tapi dah bagi Ina cukup dah. Okay. Alright. So kita akan try buat contour. Menggunakan this color. Oh, look at that. So ni adalah dia punya eyeliner. Okay. Actually yang kadang-kadang nak fikir, diorang just ambil sama je formula. Everything sama je formula. Diorang just tukar-tukar packaging je. Ina rasa macam tu lah. Mereka rasa semua macam sama je. Pada dusting. Okey, sebelah dah jadi. Sebelah lagi, Ina tak tahu dia akan tak sama. So, Ina akan kembali selepas ini. Okey? So, nampaknya tak ada masalah sangat. Cuma dia macam basah sikit. So, Ina untuk mengelakkan daripada transfer, Ina terpaksa. Okey? So, yang last kali. Okey, Ina. Sebab Ina tak boleh nak swatch sebab dia. Dia tak ada orang kata number. So Ina tak boleh nak swatch. Okay, so Ina akan pakai yang ni sebab ni macam pink-pink sikit. So Ina rasa sesuai lah dengan tema kita. Oh, dia punya applicator. Look at that. Dia rasa macam pekat tapi warna dia tak terang. Sekejap. Tak ada tulis pula tu. Eh, masalah betul lah. Ina akan try yang ni pula. Ina tak sure sama ada yang Ina beli sama ke tak. Semua. So, Ina akan try. Sama je korang. Dia macam, makeup ni macam untuk light-light tau. Bukan yang macam warna like bam ke apa ke tak. Dia macam very, macam nak very light punya makeup.
Dia macam lip gloss je actually. Oh, memang dia lip gloss. I don't know. Okay. So, yeah. Nasa tu je video kita untuk this Pink Flash Show Now show pula. So, Naina akan buka this one. Sebenarnya Ina cakap dengan Corina dah ternampak. Lepas tu sebab Corina tak tulis nama dia daripada company tu terus Kina. Lepas tu bila Ina dah ternampak, Ina macam dudap. So Ina macam alamak, macam mana ni, macam mana, kenapa dia tak bagi tahu ni daripada dia. Macam tu lah lebih kurang. Sebab dia dah cakap dengan Ina buka dekat dalam video. So without further ado, let's unpack this one. Oh my god. Kurang ada? Kurang ada ke? Terima kasih so much. Thank you so much kepada kawan Nina. Thank you so much, Sal. Thank you so much. Ina tak sabar untuk 100,000. Ina akan dapat benda yang macam ni 100,000 ke Pina pun dah seronok sangat. Ina akan letak kat sini supaya setiap kali Ina buat video korang boleh nampak. Ina letak kat sini lah. Ina letak kat sini lah. So setiap kali korang tengok video Ina, korang boleh nampak. Anyway, saya ingat lah tapi tak apalah. Thank you so much, Sazop. Ya Allah, Ina tak rasa ada orang lain. Betul lah. Betul. Dia cakap dengan Ina, tak ada orang lain ada benda ni. Yes, Ina tahu. Tak ada orang lain ada benda ni. Ina happy sangat. Ina happy sangat. Tak naklah nak pegang. Ina happy sangat. Thank you so much, Sal. Thank you so much. I'm very happy. Ina tak dapat bayangkan macam mana perasaan Ina kau dapat 100,000. Ina dapat benda ni. And semua atas sokongan korang. Okay, Ina cakap dengan dia semalam. Ina call dia. Ina cakap dengan dia, Sal, Ina nak buat produk Ina. Ina takut tak ada orang beli. So dia cakap, jangan risau nak. Ramai orang sokong kau, cakap macam tu. So Ina cakap, siapa? Ina macam, betul ke? Faham tak? Ina macam, kita ada perasaan yang kita tak percaya dengan diri kita sendiri tau. Macam tu lah. So kawan Ina cakap, ada. Ada orang akan beli. Cintalah. And then Ina buat sikit. Ina cakap dengan dia, tapi Ina buat sikit kan. Sebab Ina tak ada duit yang banyak untuk keluarkan modal yang tinggi untuk buat banyak. So Ina buat sikit dulu. And yeah, adalah sampel. And Ina macam, thank you so much. Ina suka sangat saya. Nasa tu je Ina tak nak emotional sangat sebab nanti kan buruk. Okay, so thank you so much sebab tengok video ni sampai habis. And thank you so much sebab bagi Ina barang ni. And I'm very happy. Thank you so much. Thank you so much. Ina tak sangka Ina boleh sampai tahap ni sebenarnya. So tunggu tudung Ina Pink Bunny. So kalau tak follow lagi IG Ina, follow pinkbunny.hq punya IG. So Ina akan update kat situ. Buat sementara ni Ina tak berapa nak update sangat sebab Ina still in process. So lepas barang dah sampai, korang akan nampak lah all the samples, all the photoshoot, all the flat-lay, apa yang nak boleh buat, nak buat kat situ lah. So thank you so much sebab tengok video ni sampai habis. And I really hope you guys again manage video. Semua link ada kat bawah kalau korang nak beli Pink Flash ni. Thank you so much. Tengok tu. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.